Assalamualaikum semua, apa khabar? Kami di Cafe Rada Pusing yang dinamakan Circle Cafe dengan Cik Fazli. Cik Fazli datang kunjung hari ini sebab nak cari exhaust Sakura dan juga untuk makan tengah hari. Yes, alang-alangan. Okey. Nah, jadi Cik Fazli ini sebenarnya daripada National Meteorology Institute of Malaysia, SIRIM. SIRIM. Ha, jadi tugas beliau nak melaraskan sukatan-sukatan dalam Malaysia. Betul. Jadi horsepower kereta jaga juga tak? Ke suhu. Okey, dia jaga suhu, kilogram, sentimeter, meter. Ah, ha, jadi semua sukatan tu kalau ada sebarang kesangsian dengan alat pengukur anda, boleh bawa kat dia orang. Yes. Okey. Lepas tu ada satu kisah sebab Sakura ni disyorkan pakai torque wrench. Nak ketatkan mesti pakai torque wrench, sebaiknya lah. Tapi torque wrench kat Malaysia ni maklumlah orang pakai torque wrench siku. Dia tolok siku kita panggil. Dia ikut feel je kan. Jadi kepentingan torque wrench ni mari kita tanya, ada satu kisah daripada Korea yang agak menarik. Mari kita interview Cik Fazli sikit. Jadi Cik Fazli, base dekat mana? Office di mana? Saya dekat Sepang, Bandar Baru Salat Tinggi, National Meteorology Institute. Jadi kisah torque wrench ni ada cakap pasal Kia, Korea. Ya, betul. Cerita sikit. Okey, macam ni. Ada satu workshop antara, senang saya cakap, antara SIRIM-SIRIM satu Asia Pasifik lah, berlangsung di Melaka. Jadi ada satu representative daripada SIRIM Korea ataupun nama dia Chris, Korea Research Institute of Standard and Science. So dia buka cerita pasal macam mana dia bantu Kia di US untuk improve yang punya quality kereta lah. Jadi dipendekkan cerita, masalah dia ialah kereta Chris pada masa tu vibration dia kuat. Jadi kereta Kia, Kia. Jadi dia datang ke SIRIM Korea untuk bawa isu ni dan minta SIRIM Korea tolong settlekan lah masalah ni. Jadi dia cerita lagi, selepas dia buat study, buat kajian, dia tengok masalah dekat torque wrench. So tak tahu sama ada mounting dekat engine ke, dekat suspension ke, yang dia punya value dia tak tepat ataupun tak seragam, menyebabkan vibration tu kuat. Jadi SIRIM Korea ni dia calibrate balik segala torque wrench yang ada dekat factory Kia dekat US tu, dan at the end mereka berjaya reduce that vibration, menyebabkan kereta Korea punya quality meningkat. Dan dipendekkan sekali lagi, sales dia meningkat dekat US. Jadi kat situ memang pentinglah ketepatan ataupun menyelaras kita punya torque wrench ni tadi, supaya pertama yang paling penting vibration tu lah kita nak kurangkan tu, dan safety kan, yeah, itu safety penting. Jadi vibration ni mungkin datang daripada over tightening, maknanya terlebih ketat. Yeah, jangan ingat tak cukup ketat tu bahaya. Terlebih ketat pun bawa masalah. Jadi itu baru kisah torque wrench. Banyak lagi standard-standard kepiawaian yang perlu kita jaga. Dan syabas kita ucapkan kepada abang-abang macam Fazli ni. Yeah, yang orang kata hero tak dikenal. Mereka lah yang menjadi akar ataupun tunjang kepada perindustrian di Malaysia. Ni kita di kawasan perindustrian ni. Kalau tak pasal Abang Fazli dan rakan-rakan dia, perindustrian ni semua tak boleh jalan lah. Mesin semua pun tak berfungsi lah. Tapi jadi, memang kita punya tanggungjawab lah. That's why kita memang suka share perkara-perkara tentang teknologi pengukuran ni pada public. Terima kasih lah pada Rodo Pusing sudi interview saya untuk sesi kali ni. Lepas ni kita cerita pasal, kalau ada peluang lagi, kita cerita pasal atomic clock pula. Okay. Itu lagi menarik. Okay, menarik. Apapun abang ni baru je beli NVX dia. Dia dah nak pasang Sakura. Nanti belanja video dan bunyi. Okay, baik. Okay, terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.